saya akan tunjukkan cara untuk memasang kayak ni ya. Sila pastikan. Inilah dia hasilnya. Okay, turunkan sikit pun hasil. Hasil dia. Awesome. Tengok bawah dia. Ni fin dia. 1 2 3. Alright lah. Okay, alright. Ni satu orang ke dua orang? Orang boleh. Okey, aku tumpang ke kayu lah. Tak boleh, penat. Okey, masuk lah. Allah selamat. Awesome lah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu yang paling sesuai untuk berada di pulau ini adalah ketika cuaca sedang mendung. Memang enjoy sangat-sangat. Ayo, bawa air dulu. Masak.
Angkat depan. Okey. Dah eh. Okay. Allah. Hah? Ya kawan-kawan, sekarang kita dah balik ke Singapura, dah sampai Singapura sekarang. Dah masuk dalam kereta pun. Sekarang on the way balik ke rumah masing-masing. Ke Pulau Kabu. Ke Pulau Kabu, ya. Tu dia. Kita dah on the way lah. Badan pun dah lepak semua kan. Kita masih lagi dekat Marina South Pier ni sekarang. Nampak kan? Tu dia. Okay, overall tadi dia punya trip is Awesome. Okay, awesome, enjoyable, Freedom. worth it, freedom. Freedom of kayaking and droning. Yes, kira betul-betul worthwhile. Worthwhile pula, worth it. Kira worth it lah. So nanti kita jumpa lain kali dalam trip yang akan datang. Jumpa lagi. Bye.